terima kasih eh uh, tu Pengurusi tu saya tu terlibat dalam B25 Kementerian uh, Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan hak Ehwal Pengguna. Uh, saya ingin uh, menyentuh uh, 010 200 iaitu hal yang berkaitan dengan perlindungan pengguna, dasar-dasar eh, dan uh, strategi uh, uh, perancangan strategik untuk uh, dasar perlindungan pengguna. Uh, saya suatu tengok uh, Rakan saya daripada uh, Kementerian Timbalan Menteri senyum kat saya uh, dan nampak dia ambil alih uh, apa nama kuasa menteri hari ni untuk uh, menggulung perbahasan. Uh, saya dah dapatkan uh, penjelasan daripada yang berhormat apa dia dasar-dasar perlindungan pengguna ni untuk melindungi pengguna khususnya uh, dalam uh, berhadapan dengan Isu-isu yang berkaitan dengan permasalahan kesan-kesan daripada kenaikan uh, harga barang-barangan utama yang menyebabkan seperti mana minyak, gula dan sebagainya yang menyebabkan berlaku rangkaian kenaikan harga-harga barang. Jadi uh, bagi saya saya faham di sini nak lindungi pengguna ni supaya dia dapat dilindungi kalau sekadar nak dilindungi daripada perkara-perkara yang ti, yang tak menyentuh soal beban sara hidup dia saya tak lihat bahawa itu sebagai satu keperluan yang sangat mendesak kepada pengguna-pengguna pengguna nakkan perlindungan kepada mereka supaya mereka itu dapat terelak daripada berdepan dengan permasalahan kos sara hidup itu, kenaikan harga barangan. Jadi saya juga nak dapat penjelasan uh, apakah langkah-langkah kerajaan seterusnya untuk memastikan bekalan barangan uh, keperluan pada kadar harga yang murah macam mana dibuat di Sungai Limau itu. Jadi saya nak tanya apakah perancangan strategik kerajaan uh, khususnya kementerian akan buat di setiap kawasan dewan-dewan undangan negeri. Yaitu uh, sebulan sekali pun saya ingat baguslah. Uh, sebulan sekali ah uh? bulan sekali boleh buat Uh, untuk jual uh, gula gula seringit sekilo uh, seringit sekilo saya tengok uh, tumpat bangun ni ya yeah? tumpat ya mama ya ya gula sebagaimana yang berhormat sebut di sungai limau satu ringgit sekilo itu dekah yang berhormat ingin dan tahu sama ada kadar penyakit kencing manis telah tiba-tiba meningkat di sungai limau ataupun sebagainya <laughs> uh, uh, ya yeah. Itu satu soalan yang sangat uh, baik uh, untuk kita nak nak tahu uh, kesan pegawai belakang tu boleh buat research dengan Kementerian Kesihatan tengok kan uh, dalam tempoh lepas-lepas pilihan raya tu kadar penciman ni meningkat terus dia mendadak ni sebab gula harga sangat. <laughs> uh, sebab hujah kerajaan bukan tak hujah Kementerian Kesihatan, hujah Kementerian Pengguna apa kata lagu tu tu yang saya kadang-kadang dia dia terbalik orang kedah eh, dia memang orang kedah dia terbalik kuat. ah ha, dia terbalik kod ha? hmm. ha, ha, orang kedah wei ha. jadi pasal itu sambil menyindir ya sindir menyindir <laughs> dalam keadaan aman Yalah, sini itu hmm. ya lah sindir menyindir tu bawa bahagia bawa bahagia jadi uh, pada masa saya nak dapat penjelasan uh, sebab walaupun uh, apa nama melawak tapi saya kata bahawa penjualan tu satu benda yang bagus. Eh? Penjualan agak sengit tu mudah sebab orang daripada kawasan yang Muhammad Dun Makak Bata berderet beratuk. Saya tanya, main mana? Dia kata, main ni Taman Wira Margum. Main mana? Dia kata, main tu belakang tu. Belakang merkit, apa nama, apa nama, borong. Oi, ramai orang Dun Makak Bata. tempat, tempat yang Muhammad, apa nama, Senator Timbalan Menteri ni. Main beratuk nak-nak gula seringit. Ah, ha, jadi maknanya, uh, apa nama, uh, langkah kerajaan tu saya anggap tu langkah yang sangat baiklah bagi saya bila jual gula sengit lah. minyak uh, apa nama uh, minyak 3 kilo 5 ringgit lah. minyak masak kemudian uh, beras beras pun jual sekampit 5 ringgit yang 5 kilo punya sekampit 5 5 ringgit maknanya Uh, 1 kilo sengit lah uh, 1 kilo sengit berarti murah lah bagi saya jadi saya nak tanya lah bila pula nak buat saya harap-harap kalau ada nak buat di kawasan pokok senar, saya sediakan tempat ha, sediakan tempat boleh buat karnival di merkaih komplek pas kawasan pokok senar tu luah, ha, luar. boleh buat karnival, nak jual apa nak jual amno pun boleh ha, ha, kita nak jual amno, nak lelong pun boleh ada ha, kita boleh cari macam apa nak jual macam mak nispo jual ha? ha, jadi saya saya harap bahawa pihak uh, kerajaan dapat uh, menjelaskan Uh, sebab uh, tindakan dan langkah-langkah yang seperti itu bagi saya bahawa saya tindakan yang baik dan saya saya, saya puji semua walaupun uh, dia apa nama kontradik dengan apa nama langkah tindakan kerajaan menghapuskan subsidi gula dan menyebabkan kenaikan harga gula dan sebagainya tapi maknanya kerajaan berusaha untuk nak jual tapi nak jual pada kadar murah nak meringankan beban rakyat jadi saya nak tanya bila perancangan strategik itu kena ada jangan tunggu wakil rakyat mati baru nak buat ah uh. Kalau tunggu wakil rakyat mati, lepas ni orang susah dia kata, jom kita tembak wakil rakyat mana, Bagi mati kita boleh gula sangit. Ha. Ha. Jadi saya takut nanti uh, yang Muhammad uh, Datuk Pengurusi pun kenal juga. Lepas tembak yang Muhammad Datuk Pengurusi, beluran, gula sangit. Ha. jadi jangan jangan perancangan kementerian pegawai di luar tu jangan perancangan tu hanya tunggu wakil rakyat pi. Ha. tunggu wakil rakyat jalan Ha, itu maknanya masalah lah kepada politik negara kita ni. Rakyat akan akan menganggap bahawa kita nak nak harga murah, kontraktor pula nak nak projek. Dia kata, kita upah lori babi mana, belah wakil rakyat. Ha, wakil rakyat, mati, isu ada projek segar. Jadi, kontraktor dapat, dapat jalan. Jadi macam tu juga. Kita tak mau nanti rakyat dia terpahat, dia kata nak nak gula seringit, buat majlis doa doa minta minta bagi bagi wakil rakyat mati cepat. Jadi saya nak tanya perancangan strategik kementerian pun hebat, uh, apa menteri pun hebat, timbalan menteri pun hebat, pegawai di belakang pun hebat-hebat belakang. Itu ada perancangan strategik bila nak jual pula, nak buat kanibal rakyat ni, nak jual apa nama gula seringgit, minyak masak murah, kemudian beras pun harga murah dan sebagainya Insyaallah. Baik, yang uh, keduanya ialah penguatkuasaan uh, dari segi penguatkuasaan uh, 010300 yang berkaitan dengan masalah kenaikan harga barang yang uh, begitu mendadak kenaikan barangan yang kadang-kadang kalau kita lihat memanglah uh, kerajaan selalu berhujah mengatakan bahawa uh, sepatutnya kenaikan harga gula ini tidak membawa kepada kenaikan harga yang uh, tinggi tetapi kalau kita lihat bahawa hakikatnya memang berlaku kenaikan harga barangan yang begitu yang begitu tinggi jadi saya nak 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 minta penjelasan kerajaan Uh, apa langkah-langkah tindakan penguasaan untuk memastikan supaya uh, kenaikan harga barang itu tidak berlaku kalau berlaku pun memang memang dia berlaku pada kenaikan yang yang paling minima ayo uh, yang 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 paling minimum tapi macam mana nak pastikan supaya peniaga-peniaga ni dia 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 boleh ikut kadar uh, kenaikan minima sebab depa pun duk kata kat saya kata hang main peniaga tengok Ha, bawah orang tahu kata macam mana masalah kenaikan harga gula, kenaikan harga minyak dan sebagainya akan memberikan kesan yang sangat sangat besar kepada uh, peniaga-peniaga. Jadi sebab itu saya pun minta juga Menteri Haiwa Pengguna khususnya dia berhenti saat jadi Menteri. Dia turun pergi meniaga ha, di, di jalan tu. Kukuk -kuk, dia boleh dapat bekalan gula murah, dia boleh jual cucuk harga murah. Ha, dia boleh jual cucuk harga murah, dia boleh jual cendui harga murah. Jadi dia berhenti saat jadi menteri ataupun dia ambil cuti tanpa gaji kemudian di pergi menegar cendwe tepi jalan ha, di menegar cendwe tepi jalan jadi dia jual dengan harga yang harga yang murah orang lain jual seringgit dua kupang dia jual tujuh kupang lima duit semangkuk kalau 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 boleh jadi saya, saya, saya nak tanya macam mana uh, apa, apa, uh kerajaan nak pastikan supaya tidak berlaku kenaikan tersebut ini untuk membantu uh, dari segi penegak uh, peniaga-peniaga itu sendiri yang uh, ke Keduanya hmm. ialah saya juga nak sebut juga berkaitan dengan uh, harga beras ni walaupun beras ni di bawah Kementerian Pertanian eh? tapi bila masuk kedai dia duduk bawah bila masuk kedai berniaga ni kedai-kedai runcit ni dia di bawah uh, apa nama Kementerian Hak Ehwal Pengguna eh? Hak Ehwal Pengguna sebab uh, saya seronoklah kalau boleh dapat harga murah beras harga murah ni eh? dan beras pula beras yang berkualiti beras yang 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 berkualiti tapi saya duk lihat bahawa macam tak ada sebab kerajaan ada mengeluarkan uh, Subsidi uh, Berah uh, Apa nama Berah import daripada Vietnam 5% hancur uh, 5% hancur uh, Berah itu diberikan subsidi Dan dicop di sini Ini invoice dia uh, Ialah untuk pengampitan Program beras subsidi kerajaan jadi kalau kalau apa nama betui ni warna kita naklah di kedai ni ada beras di kedai-kedai runcit ni ada beras 5% yang disubsidi oleh kerajaan. Saya saya dok faham bahawa beras yang disubsidi oleh kerajaan ni ialah beras 15%. Beras 15% saja yang yang disubsidi oleh oleh kerajaan maknanya kita rakyat biasa ni boleh pergi beli dengan harga yang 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 murah kerana kerajaan telah subsidi kepada apa nama berneh kemudian berneh boleh apa nama jual kepada pemborong dan sebagainya dan juga kepada kepada pengusaha peruncit. Jadi saya nak lihat bahawa uh, tak ada harga-harga yang murah ni tak ada. Malah beras subsidi kerajaan apa uh, 15% tu pun tak ada di, di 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 pasaran. Jadi macam mana Kementerian Pengguna nak ada kerjasama dengan Kementerian Pertanian untuk pastikan supaya uh, kalau bolehnya bukan beras 15% lah hak yang disubsidi ni. Beras yang mesti beras beras 5%. Ya, habiskan beras, kan ni Ahmad. Eh? Habis kan. Ha? Habiskan. Ha, beras beras 5, 5, 5% ni, uh, kerana ini merupakan uh, beras yang yang lebih baik. Sebab kalau beras 15%, kadang-kadang kalau ada di kedai pun, beras itu memang beras yang tak ada, tak ada, tak ada, kualiti. Jadi, Pukul Senah. Ya. ya. Saya, saya nak tanya Saya nak tanya Pukul Senar sementara Duk berai hancur tadi ni ini nak tanya pasal kalau boleh lah kot senar tanya juga menteri ataupun apa pandangan uh, kot senar tentang tentang Kedai Satu Malaysia ni pasal saya seingat saya, saya pada pengal yang lalu khususnya pada tahun uh, masa kita bincang bajet yang lalu uh, Maidin Maidin Store ni diberikan uh, status sebagai pengenali kedai rakyat Satu Malaysia dan diantara peranan Maidin Store ni ialah E, mengurus kos e, kerja-kerja pengubah suaian kedai, latihan dan pengambilan kaki tangan, pengurusan sistem points of sale dan yang lebih penting ialah pembekalan barang yang bersesuaian. Jadi e, adakah pendapat Pak e, Sena program ini masih berterusan? ataupun pun e, uh, Kosna rasakan Maidi ini masih lagi terlibat secara langsung dalam e, kes dalam urusan e, kedai satu Malaysia ni. Macam mana dapat Kos Ya, yeah, power boleh habiskan dengan mak. Baik, masih. Jadi saya nak ringkas jadikan apa nama uh, yang sering pertanyaan itu sebahagian daripada pertanyaan saya yang menteri kena uh, kena, kena, kena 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 jawablah. Jadi uh, akhir sekali uh, mesti 020 100 uh, berkaitan dengan uh, apa nama uh, perdagangan uh, dalam uh, negeri uh, iaitu berkaitan dengan pemantapan kementerian ini untuk membantu penyertaan bumi putera dalam hal-hal uh, yang berkaitan dengan soal bidang perniagaan. Jadi saya nak minta juga nak sentuh sikit berkaitan dengan baru ni timbul isu a uh, stesen minyak Petronas tapi bukan pasal minyak, tapi pasal kedai barang. Eh? kedai barang, kedai mesra eh, Petronas tu dah jadi macam apa nama? minimarket eh, macam minimarket market uh, macam barang-barang macam-macam ada. Boleh-boleh uh, uh, kita, kita dapat Cuma apa peranan untuk memastikan supaya penyertaan bumi putra Itu secara menyeluruh untuk menjadi Pembekal kepada Kedai-kedai uh, mesra ini sebab kalau kita tengok uh, Petronas macam meletakkan Satu syarat jadi saya minta Supaya kementerian uh, ada campur tangan Supaya diberikan kebebasan kepada Pengusaha sesian minyak yang juga Pengusaha kepada kedai-kedai uh, mesra Ini untuk uh, mendapat bekalan Daripada uh, bumi putra Yang ada berdekatan Ha? supaya dapat membantu penyertaan uh, bumi putera itu sendiri untuk uh, menjual uh, apa nama membekalkan barang-barang ke kedai-kedai eh? ke, ke ke stesen apa nama ke kedai mesra. Jadi saya minta penjelasan berkaitan uh, khususnya hak tadi itu saya nak sebutlah perlindungan kepada pengguna uh, kemudian bila nak buat lagi beras murah dan sebagainya. Tapi kena buat murah tu lah jangan apa kalau boleh susu-susu pun jangan susu luput tarikh. Uh, hak di Sungai limau tu ada juga depa bagi susu luput tarikh. <laughs> Ah ha, tu dia bagi percuma, dia bagi susu leput tarikh. Jadi kita harap maknanya bagi hak elok tu. Ah ha, yang Muhammad boleh noh. ah okey, yang Muhammad nampak nampak kemas dia eh, gitu. <laughs> okey. Yang Muhammad tuaran. Kasih Datuk Pengurusi, saya turut berbahas bagi